makmu lah. This is nestum cookies. This is popiah. Simple. And this is badam. Jadi flower pot. Selamat Hari Raya. Tak nak buat apa.
Lagi-lagi kuat lagi? Kuat. Selamat Hari Raya. Raya. Dah, okey. Okay. Abang buat macam ni. Okay. Jangan ambil. Limbo, limbo. 1, 2, 3. One more time. Hello.